بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Asyhadu an la ilaha illallah adahu wa adahullah syarikalah. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi bersama dalam majlis ilmu iaitu tafsir dari kitab tafsir ayat-ayat iman juz yang pertama dari halaman 139 hingga 149 lebih kurang 10 muka surat di bawah tajuk perintah agar bertakwa dengan takwa yang sebenarnya. Perintah agar kita bertakwa dengan takwa yang sebenarnya. Berdasarkan ayat 102 dan 103 dari surat Ali Imran. Berdasarkan ayat 102 dan 103 dari surah ali imran. Hadirin <tuk> dan hadirat serta para pemersa yang saya hormati. Topik ini sungguh penting untuk kita fahami. yang antara lain. Kita disuruh oleh Allah agar bertakwa dengan takwa yang sebenarnya. Apa maksudnya? Dan kita hendaklah memastikan jangan mati kecuali dalam Islam. Ayat berikutnya ayat 103 kita dilarang, maaf, kita disuruh oleh Allah agar berpegang teguh kepada tali Allah atau agama Allah dan jangan berpecah belah. Apa maksud jangan berpecah belah? Ya, akhirnya kita menjadi lemah Kesemuanya itu insya Allah akan kita fahami melalui terjemah maknawiyah, tafsir. Bukan setakat terjemah harfiah. Okey. Nanti kita bacakan ayatnya dengan tafsiran terjemah harfiah dan terjemah maknawiyah. sebelum ustaz mula membaca dan menafsirkan ayat-ayat ini bagus juga kita tahu bahawa ayat sebelum ini Allah Subhanahu wa taala menyuruh setiap muslim mukmin agar berpegang teguh dengan ajaran Islam dan tawakal berpegang teguh dengan ajaran Islam dan berserah diri kepada Allah jika kita berpegang teguh dengan ajaran Islam dan tawakal yang tinggi Allah janji kita akan diberi oleh Allah jalan yang lurus siratal mustaqim dan siratal mustaqim pula tak akan tercapai bila referensi dalam beragama rujukan dalam kita beragama mestilah berdasarkan Quran dan sunnah Quran dan sunnah bukan sekadar terjemah harfiah tetapi berdasarkan terjemah maknawiah yang untuk al-Quran namanya tafsir yang namanya hadis namanya syarah okey itu sekedar mukadimah kita bacakan ayat dulu ayat 102 a'udzubillahi minasyaitanirrajim Ya ayuhal الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حقا تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون ya orang orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar benar takwa dan jangan hendaknya kamu mati Kecuali sebagai orang Islam Ayat ini sangat popular di kalangan masyarakat Islam Khasnya kaum laki-laki Setiap hari Jumaat khatib di atas mimbar Mesti baca ayat ini mungkin kaum wanita tidak dengar sebab mereka tidak wajib salat Jumaat. Inilah ayat yang dibaca oleh khatib di atas mimbar setiap hari Jumaat. Sebab salah satu rukun khutbah adalah pesan dan pesan yang paling utama untuk disampaikan kepada peserta salat Jumaat adalah berpesan agar para jemaah bertakwa kepada Allah. Ini sesuai dengan makna ayat. Hei orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dan jangan hendaknya kamu mati kecuali dalam beragama Islam. <tuh> Ustaz pernah sebut sebelum ini. Ada tiga ayat dalam surat Ali Imran yang menyatakan hanya Islam saja. Agama yang Allah reda. Hanya Islam saja. Agama yang diterima oleh Allah. Ayat 19. Inna dina indallahi al-islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Ayat 85. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama bukan agama Islam, Allah sekali-kali tidak akan terima agamanya itu dan di akhirat dia pasti rugi. Satu lagi ayat 102 ini. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan jangan hendaknya kamu mati kecuali beragama Islam. Ustaz ulang selalu ayat ini membuat kita benar-benar yakin hanya agama Islam agama yang benar dan diredai oleh Allah. Okey, sekarang kita berpindah. Apa makna takwa? Sungguh banyak definisi takwa. Ada yang mengartikan takutlah kepada Allah. Ada yang mengartikan Buat apa yang Allah suruh Jauhi apa yang Allah larang Abdullah ibnu Mas'ud Berkata makna taqwa Allahu yuta' Wa la yu'asa Yuzkar wa la yunsa Yushkar wa la yukfar Makna taqwa Allah hendaklah ditaati Jangan dimaksiati Allah hendaklah senantiasa diingat Jangan dilupakan Allah hendaklah disyukuri nikmat-nikmatnya Jangan dikufuri Itu menurut Abdullah bin Mas'ud Umar bin Khattab juga pernah ditanya, "Ya Amirul Mukminin, apa itu takwa?" Umar tidak jawab, malah bertanya, "Bagaimana sikapmu bila kamu akan menuju ke suatu tempat, tapi jalan ke sana penuh ditabur duri yang tajam?" Jawab sahabat, "Saya akan terus berjalan. Hanya saja, saya perlu berhati-hati agar jangan terpijak duri." Umar jawab, "Sikapmu itu yang namanya takwa. Kita pergi." ke supermarket ingin beli sesuatu bawa troli kita ambil barang yang kita ingin beli sebelum kita masukkan dalam troli kita pastikan dulu kandungannya kita pastikan dulu ada tak tanda halal halal malaysia ada Tengok dia punya kandungan Tak ada benda-benda haram Masuk Berikutnya, berikutnya, berikutnya Sikap itulah yang namanya takwa Sikap itulah yang dikatakan Terus berjalan Tetapi tidak mau terpijak duri yang tajam Kita tak mau terlibat dengan perkara Jangan kena haram Syubahat pun kita tak mau Yes. Sikap demikian dalam hidup itu namanya takwa. Menurut Umar Ibn Khattab. Menurut Sayyidina Ali pula ini yang paling komplit lengkap walaupun ringkas. Kata Sayyidina Ali, al-imtithalu bil awamir wal-ijtinabu bin nawahi. Taqwa ialah kamu buat apa yang Allah suruh dan kamu jauhi apa yang Allah larang. Hadirin dan hadirat para sahabat susah hati ketika ayat ini turun. Eh orang-orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Kata mereka kepada Nabi. Ya Rasulullah mana ada di antara kami ini yang dapat berbuat demikian. Terus menerus di dalam kebaikan, buat suruhan Allah. Terus menerus menjauhi larangan. Sebab kami kadang-kadang terbuat juga perkara-perkara yang dilarang. Kadang-kadang suruhan Allah kami buat juga Tapi kurang sempurna Jadi apa makna Hakka Tukati Bertakwalah kamu dengan sebenar-benar takwa Sebenar pertanyaan sahabat itulah Akhirnya turun Ayat 16 dari surat At-Taghabun Yang berbunyi Fattakullaha maistata'atum Bertakwalah kamu kepada Allah Semampunya Semampu kamu Wasma'u wa ati'u Yang penting dengar dan ta'ati Memang sikap kita Segala yang datang dari quran dan Sunnah Nabi Sami'na wa Ata'na Tapi Apa kata Allah pada ayat second last dari surat Al-Baqarah Ketika menyebut ciri-ciri orang yang beriman Ayat 285 Wa qalu sami'na wa ata'na Ufranaka Rabbana wa ilaikal kalmasir. Pengikut setia Nabi Muhammad senantiasa berkata kami dengar dan kami taati. Mohon ampunanMu ya Allah. Mengapa ada kata-kata Mohon ampunanMu ya Allah? Setelah sami'na wa ata'na. Cuba dengar komen ulama tafsir. Ini seolah-olah memberi makna. Segala yang kau suruh kami akan buat ya Allah. Tapi dalam melakukan suruhanmu seperti salat, puasa dan lain-lain, di sana sini terdapat kekurangan. Kami memang puasa Ramadan. Kami tidak makan, tidak minum, tidak jima, tidak merokok. Tapi kadang-kadang mata kami tidak berpuasa dari melihat yang haram. Kadang-kadang lidah kami tidak terpelihara dari memperkatakan aib seseorang. Kadang-kadang telinga kami mendengar juga sesuatu yang tak patut. Ofra anak, Mohon ampunanmu, Ya Allah. Kau suruh kami salat, memang kami salat, Ya Allah. Tapi kadang-kadang kurang tumak nina. Kadang-kadang makhraj bacaan kami tidak begitu betul. Kadang-kadang kami salat tapi tidak khusyuk. Mohon ampunanmu, Ya Allah. Itu maksudnya ada kata gufranak. Dan terhadap laranganmu, betul, Ya Rabb. Kami jauhi, Tetapi selain kami ada akal, kami juga ada nafsu. Kami juga senantiasa terdedah dengan godaan syaitan. Walaupun kami jauhi apa yang kau larang, tapi kadang-kadang kami terlanggar juga dalam kehidupan sehari-hari. Mohon ampunanmu ya Allah. Yes. Itu maknanya mastata'tum, apa yang kamu termampu. Itu sebabnya para ulama tafsir Mengatakan ayat 102 tadi Eh orang-orang beriman Bertakwalah kepada Allah Dengan sebenar-benar takwa Ayat itu mansuh Ayat itu terbatal Dan dibatalkan oleh ayat 16 surat At-Taghabun Bertakwalah kamu kepada Allah Sesuai dengan kemampuanmu Ditambah pula adanya ayat yang terakhir dari surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Cuma kata para ulama' ulama tafsir ayat itu tidak mansuh tidak terbatal bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa cuma surat at-taghabun tadi bertakwalah kepada Allah sekedar apa yang kamu termampu dia membawa penjelasan dia membawa penjelasan tentang ayat itu bukan mansuh okey Ini diperkuatkan lagi oleh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa kata Nabi? Wa ma nahaitukum anhu fajtanibu. Apa saja yang aku larang kepada kamu hai umat, jauhi. Wa amma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum dan terhadap apa yang aku suruh kamu buatlah sesuai dengan kemampuanmu terhadap apa yang rasul suruh buat apa yang kamu termampu Ini lagi-lagi menjelaskan makna haqqa tuqatih. Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa diperjelas oleh hadis ini. Cuma rahasianya mengapa dalam hal yang dilarang oleh Nabi, Nabi suruh jauhi. Tidak ada tambahan mastata'atum. Terhadap apa saja yang aku larang jauhi olehmu. Nabi tidak tambah apa yang kamu termampu. Tapi terhadap seruhan Nabi Nabi tambah buatlah apa yang kamu termampu. Oleh sebab itu kalau dulu minum arak itu yang dilarang oleh agama jauhi Oleh sebab itu peminum arak yang biasanya sebotol seminggu dia tidak dapat tinggalkan semua. Sekarang saya memang tak minum arak Pak Ustaz. Saya hanya minum satu gelas saja seminggu itu yang saya termampu. Tak ada. Tak ada istilah itu. Berzina, tinggalkan zina. Kalau dulu setiap minggu sekarang setiap bulan. Tak boleh saya tinggalkan zina, Pak Ustaz. Kalau dulu setiap minggu sekarang saya hanya lakukan zina sebulan sekali. Itu yang termampu Pak Ustaz? No. Itu rahasianya. Apa saja yang aku larang, jauhi olehmu. Larangan-laranganku itu. Tetapi terhadap apa yang aku suruh, buatlah apa yang kamu termampu. Tak mampu salat duha sampai 10 rakaat. Buatlah walaupun dua rakaat. Tak mampu buat tahajud sampai sepuluh rakaat. Buatlah walau hanya dua rakaat. Tak mampu buat witir sekian rakaat. Tiga ke lima ke tujuh ke. Buatlah apa yang kamu termampu walau hanya satu rakaat setiap malam. Yes. Ini yang Ustaz maksudkan Pemahaman ini sangat mustahak Adapun bahagian wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan hendaknya kamu mati kecuali dalam Islam. Kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Pada akhir ayat tersebut Allah melarang orang yang beriman Jangan hendaknya kamu mati Kecuali Melainkan dalam keadaan beragama Islam Maksudnya Maksudnya Jangan hendaknya kamu mati Kecuali jiwamu tetap ikhlas Karena Allah Lillahi ta'ala Yakni Jangan hendaknya keadaan ketika kamu nyawamu akan dicabut bukan dalam keadaan Islam. Ni hati-hati. Sakit macam mana pun, hatta cancer stage 4. Sangat berat, critical. Jangan minta rawatan dari bomo-bomo. Suruh pakai tangkal lah. suruh sembelih ayam hutan suruh minta kepada keramat-keramat ke tolong jauhi itu semua sebab itu semua adalah syirik tangkal syirik Inna tamai masyirkon. Tangkal azimat adalah syirik. Walau dibuat dari ayat-ayat Quran. Percaya ramalan bomo. Oh, penyakit ini adalah karena kamu disihir oleh si Fulan. Si Fulan haram hukumnya. Tapi merawat dengan bacaan ayat Quran pada pesakit atau baca pada air atau baca pada minyak zaitun lalu air tersebut diminum atau dimandi minyak zaitun dilap disapu pada bahagian kanser itu boleh sebagaimana yang ustaz tulis di dalam buku rawatlah diri anda dengan al-Quran Rawatlah diri anda dengan Al-Quran. Ada bahagian kanser. Ada 23 jenis ayat yang perlu kita baca. Alhamdulillah. Komen dari Jemaah. Dari Sarawak, Sabah. Dari Singapura. Dari Semenanjung, cukup berkesan. Alhamdulillah ada yang sembuh sama sekali. Malah ada yang dapat bertahan sudah sampai 15 tahun. Berkat ayat Quran. Dan dengan amalan tersebut, andai kata tak sembuh pun, kita dalam rawatan yang sesuai dengan kehendak agama, Apalagi ayat-ayat Quran semua kita tahu Di antara peranannya adalah syifa Dia penawar Ada enam tempat dalam Al-Quran menyebut Bahawa Quran itu syifa Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan penjelasan para ulama Al-Quran sebenarnya adalah obat asasi dari segala bentuk penyakit. Al-Quran bukan rawatan alternatif. No. Kata beliau. Kita dicipta oleh Allah. Allah yang sebut dalam Quran. Bahawa Quran itu syifat. Lalu kita katakan itu rawatan alternatif. Betul tak yang mencipta kita adalah lebih tahu dari yang lain-lain. Hatta, profesor, doktor, pakar macam mana pun. Allah lagi pakar. Yang lebih tepat dalam hal ini, obat-obat yang diberi oleh doktor, itu yang layak disebut obat alternatif bukan Quran. Quran adalah rawatan yang sebenar, yang hakiki. Kalau tak sembuh, ah, dengarlah cakap doktor. Itu yang namanya alternatif. Allahu akbar. Kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan kita mati dalam Islam mendapat husnul khatimah. Akhir dalam iman yang teguh, mantap dan amal saleh dan tidak terlibat dengan apa jenis dosa khas-khas khasnya dosa syirik. Nah sekarang kita pindah ke ayat yang kedua, ayat terakhir. Apa kata Allah? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفره من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون sila dengar terjemah harfiah dulu dan berpegang teguhlah kamu semuanya kepada tali atau agama Allah berpegang teguh kepada agama Allah janganlah kamu bercerai-berai dan ingatlah akan nikmat kepadamu ketika kamu dahulu masa jahiliah bermusuh-musuhan maka Allah mempersatukan hatimu lalu menjadikan kamu karena nikmat Allah lalu menjadikan kamu karena nikmat Allah sebagai orang-orang yang bersaudara dan kamu telah berada di tepi jurang neraka Lalu Allah menyelamatkan kamu daripadanya. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu mendapat petunjuk. Ustaz, coba tafsirkan terjemah maknawiyah bahagian demi bahagian. Pertama sekali, berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah. Apa makna tali Allah? Agama Allah. Malah hadirin dan hadirat ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ad-Dailami dari Zaid bin Arqam Apa kata Nabi? Habdullahi huwal Qur'an. Tali Allah itu adalah Al-Quran. Jadi perintah dari Allah, berpegang teguhlah kamu pada tali Allah, maknanya berpegang teguhlah kamu kepada Al-Quran. Nabi yang sebut, Hablullah tali Allah itu Al-Quran. selalu diartikan dengan berpegang teguhlah pada tali Allah itu agama Islam. Betul juga. Sebab referensi utama agama Islam adalah Al-Quran. Ini tidak bercanggah. Di sinilah hadirin dan hadirat ustaz ulang untuk ke berapa ratus kali. Apa dia Pak Ustaz? Keislaman seseorang tidak akan sempurna bila tak faham tafsir Quran. Rujukan utama agama Islam Al-Quran. Quran diturunkan adalah sebagai petunjuk, pedoman. Kalau Quran hanya sekadar dibaca, betul dapat pahala. Tapi macam mana Quran mau dijadikan pedoman bila tak faham? Faham Quran mesti terjemah maknawiyah. Jangankan baca tak faham sama sekali, baca Quran faham terjemah harfiah pun belum cukup. Minta maaf kalau Ustaz ulang-ulang selalu perkara ini. ustad telah bantu bukan ceramah saja ustaz tulis ustaz bukukan alhamdulillah kalau kita ambil manfaat sebab semua tafsir yang ustaz buat sama ada tafsir al-Fatihah, tafsir surah Yasin, tafsir surah Al-Kahfi, tafsir Al-Furqan, tafsir juz 30 semuanya berasaskan pandangan-pandangan ulama tafsir yang mu'tabar. Bukan menurut fikiran ustaz Ustaz hanya nukilkan saja. Ini rujukannya. Kitab Al-Munir, karangan Profesor Wabah Az-Zuhaili, Juz Sekian, Halaman Sekian. Kitab Tafsir Adwa'ul Bayan oleh Muhammad Amin Ash-Shanqiti. Tafsir Ibnu Kasir oleh Imam Ibnu Kasir. Tafsir At-Tabari. Tafsir Al-Maraghi. Tafsir Al-Manar. Tafsir Fi Al-Quran. hadirin dan hadirat sebagaimana ustaz pernah sebut dan ustaz selalu dipanggil murabbi pendidik dari kata tarbiyah murabbi murabbi tarbiyah ada kaitannya dengan rabb rabb itu Allah tak akan sempurna. Kita mentarbia bila bercanggah dengan kehendak Rob. Tarbia pendidikan. Murabbi orang yang mendidik. Rab Allah. bukan namanya pendidik. Namanya. Kalau mendidik, anak didik tidak ke arah mentaati Allah. Paling kurang apa yang dididik tidak bercanggah dengan kehendak Rob. Mendidik anak murid dengan matematik, geografi. Islam memang suruh sejarah, English, komputer. Semua. Itu adalah ilmu yang bermanfaat. Tapi pastikan ilmu itu ilmu yang diredai oleh Allah. Jangan ajar ilmu sihir. Jangan ajar black magic. Jangan ajar ilmu kebal. Sebab itu semua ilmu-ilmu yang dimurkai oleh Allah. cuma agar pendidikan itu sempurna. Seperti sekolah. Jangankan universiti. Sekolah menengah. Sekolah rendah. Atau sekolah dasar. Hatta tadika mesti ada syllabus. Mesti ada curriculum. Betul tak syllabus itu mestilah disesuaikan dengan murid. Syllabus mestilah sifatnya berurutan. Dari yang rendah dulu, tinggi, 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 tinggi. Apa syllabus pengajaran Islam menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa dia? Akidah dulu Baru ibadat Ibadat pertama turun sebenar Isra' Mi'raj Itu setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul Menjelang Nabi hijrah ke Madinah Setelah 12 tahun Baru ada salat Setelah berhijrah ke Madinah Baru ada puasa, zakat, haji apa Nabi buat 12 tahun pertama? Akidah Dua kalimah syahadat Mantapkan iman Baru ada salat Puasa, zakat Itu ibadat Macam mana pembelajaran Islam di Nusantara? yang dipelajari bukan akidah dulu. Salat, puasa, tutup aurat dan dan. Betul, itu penting. Tapi bila disebut sebagai silibus Mata pelajaran pertama yang mesti ditanamkan dulu adalah akidah. Perkelamnya mesti akidah dulu. Dua kalimah syahadat dulu. Lihat urutan rukun Islam yang lima. Dua kalimah syahadat rukun pertama. Baru kemudian datang salat, puasa, zakat, haji. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Tak kira di mana sedang berada. Di Malaysia, Semenanjung, Sarawak, Sabah, Singapura, Brunei, Indonesia, gara-gara selebesnya pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut selebes Nabi, orang Islam Nusantara memang banyak salat. Alhamdulillah, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali. Tapi syirik tetap buat. Memuja-muja kuburan para wali. Pakai tangkal. Percaya bomo. Kesemuanya itu bercanggah dengan dua kalimah syahadat. Kalau ditanya mengapa? Karena belajar Islam tidak ikut kurikulum. Karena belajar Islam tidak ikut syllabus. Kalau belajar akidah pun paling-paling sifat 20. Al-Asma'ul Husna tidak dipelajari. Di mana di dalamnya ada 99 nama Allah. Salat. Jika diajar ikut cara Nabi. Yang mengajar itu dituduh sebagai pembawa ajaran pemecah belah Song Sang Wahabi. Padahal kita bawa dalil. Para jamaah serta para pendengar sekalian yang faham, fahamlah. Tapi yang tak faham tetap akan tak faham. Tak dan fanatik dengan nenek moyang dan tuan-tuan guru selalu terlalu melampau. Sehingga dibawa ayat Quran, hadis Nabi ditolak, ditolak. Padahal referensi utama Quran dan sunnah. Allahu Akbar. Jadi panjang kita cakap. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Ah. Jangan kamu berpecah belah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut Ingatlah olehmu akan nikmat yang Allah telah beri padamu yaitu kamu menjadi bersatu setelah memeluk Islam yang dulu kamu saling bunuh membunuh berperang khasnya antara Aus dan Khazraj ratusan tahun mereka bermusuhan tapi setelah memeluk Islam, mereka jadi bersatu. Kamu jadi bersatu kerana sama-sama beragama Islam, itu adalah nikmat Allah. Ingat ketika kamu dulu berada di tepian. Bila sebut tepian ni kita berada di sini, tepian. Betul tak bila tepian itu mula jatuh? Boleh jatuh. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala selamatkan kamu. Sehingga kamu bersatu. Wa kuntum ala syafa hufratim minan nar. Dan kamu telah berada di tepi jurang neraka. Jurang di sana maknanya, bila kamu terus dalam jahiliah, bermusuh-musuhan, tempatmu sama-sama neraka. Tapi datang Nabi, rahmatan lil alamin, mempersatukan kamu, akhirnya kamu selamat dari neraka. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada kamu agar kamu mendapat petunjuk. Sekarang pembahasan kita, apa makna Pak Ustaz? Berpegang teguhlah pada agama Allah. Berpegang teguhlah kepada Al-Quran. Jangan kamu berpecah belah. Apa makna berpecah belah di sini? Yang dilarang oleh Allah. Nah, Ustaz ingin jelaskan. Ada dua makna pecah belah di sini sebagaimana pandangan Syekh Rashid Ridha dalam tafsirnya yaitu tafsir Al-Manar kata beliau perpecahan itu ada dua perpecahan atau perbezaan yang tidak dilarang Yang kedua, perpecahan yang dilarang dan itu yang dimaksudkan oleh ayat ini. Pusat ada tulis di sini. Qismun la yumkinu ay yaslama minhul bashar, wahual muradu minal ayat. Pertama, perbezaan berbeza pendapat yang sudah menjadi fitrah manusia. Apa dia dalam menafsirkan ayat? Aula mastumun nisa. Ada yang mengartikan yang membatalkan udhu itu bila bersentuhan. Laki-laki dan perempuan yang bukan mahram Atau bersentuhan dengan istrinya. Ada pula yang mengartikan. Bukan. Bukan yang boleh membatalkan uduh itu bila persentuhan dengan makna jima. Perbezaan seperti ini masih boleh diterima. Masing-masing hendaklah -masing menghormati pandangan orang lain. Zakat fitrah. Ada yang mengatakan mesti dengan makanan pokok yang dia makan makan beras zakat fitrahnya beras makan jagung zakatnya jagung makan kurma zakat fitrahnya kurma makan gandum roti zakat fitrahnya gandum ada pendapat yang kedua boleh dengan harganya atau dengan duit mengingat keperluan orang-orang pada hari raya bermacam-macam bila dengan duit mereka boleh perbagaikan untuk keperl membeli keperluan mereka bukan hanya makanan pokok pandangan macam ini kita perlu saling hormat menghormati Tapi perpecahan yang dilarang ini dan haram hukumnya bila perpecahan atau perbezaan itu menyangkut perkara usul. Bukan furu' Bukan perkara cabang. Itu sebabnya ada empat mazhab. Mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Dalam bab amalan, amalan salat, puasa, zakat, haji, umrah, membatalkan uduk, tayamum dan lain-lain. Mereka berbeza-beza pendapat. Sebab dalam pemahaman mereka, mereka memahami ikut kemampuan, kepahaman masing-masing. Tapi itu masih lagi dalam bab furuk, bab cabang. Yang itu Perbezaan yang dibolehkan Kita yang bermazhab syafi'i Bila salat Imam baca jahar kuat Bismillahnya pun kuat Pada awal al-fatihah Sama dengan pandangan Imam Abu Hanifah Bismillahirrahmanirrahim itu termasuk salah satu ayat. Malah ayat pertama surat Al-Fatihah. Begitu pandangan Imam Ash-Syafi'i dan Imam Ahmad Ibn Hanbal. Tapi Imam Ahmad Ibn Hanbal yang berlaku di Arab Saudi. Bismillahnya dibaca perlahan. Walaupun dalam salat jahar. Dua rakaat pertama maghrib. Dua rakaat pertama isya dua rakaat subuh. Begitu juga salat Jumaat. Salat Idul Fitri, Idul Adha. Mereka baca cuma perlahan. Kita di Asia Tenggara baca kuat bismillah. Ini namanya perbezaan pendapat dalam hal furu'. Malah Imam Malik berpendapat bismillah bukan dari ayat surat Al-Fatihah. Mereka tak baca langsung boleh ini pendapat atau perbezaan dalam bab furu' yang tak boleh itu dalam bab usul prinsip apa contohnya pak ustaz Al-Quran kalamullah. Tak boleh kata ini adalah tulisan dan karangan Muhammad. Itu boleh kafir. Nabi Muhammad diutus oleh Allah sebagai Rasul dan Nabi terakhir. Itu usul. Bila ada yang berpendapat, ada Rasul lagi setelah Nabi Muhammad wafat. Kafir. Sebab so, itu adalah usul, prinsip. Kaabah umat Islam adalah Kaabah yang ada di Mekah. Bukan Kaabah yang ada di Teheran. Malah ada yang... Ada ura-ura nak buat Kaabah pula di satu tempat yang lain selain Mekah. Semua itu tak boleh kita jadikan sebagai Kaabah. Tawaf mesti mengelilingi Kaabah yang ada di Mekah. Itu prinsip. Iman kepada hari akhirat, hari kiamat itu prinsip. Tak percaya adanya hari kiamat, kafir. Yang itu tu yang dilarang. Jangan berpecah belah. Tentang masalah, masalah furo atau cabang kita boleh berbeza pendapat tak ada masalah. Yang penting saling hormat menghormati disebabnya bila apa yang kita lihat dalam kehidupan harian kita hari ini terjadi perbalahan malah orang yang mengatakan bahawa amalan itu ikut nabi ini ayat Quran ini hadis nabi ini Sedangkan yang bercanggah dengan pandangan itu Mereka yang tidak bawa ayat Quran Tiba bawa hadis Nabi Hanya bawa cakap guru Yang bawa Quran dan hadis pula dikatakan sesat Sebenarnya siapa yang sesat? Kita tak mengatakan mereka sesat Tapi ini ada dalil Yang itu tak ada dalil Allahu Akbar Begitulah bahayanya kalau hati sudah buta. Itu sebabnya topik kita hari Ahad yang lalu, minggu lepas. Kebenaran hanya dapat diterima oleh orang yang hidup hatinya. Orang yang hatinya mati, Susah, tidak terima. Sebab kata para ulama, bila hati sudah mati, yang hidayah petunjuk, dia kata dalalah sesat. Yang sesat dikatakan hidayah. Yang syirik dikatakan tauhid. Yang tauhid dikatakan syirik. Yang sunnah dikatakan bidaah. Yang bidaah dikatakan sunnah. Bila seseorang punya sikap demikian, bila hatinya mati. Itu sebabnya hati perlu hidup. Untuk menghidupkan hati balik pada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dulu yang dapat ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Bagi ustaz, topik ini sangat mustahab bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa buat suruhan jauhi larangan terhadap larangan jauhi terhadap perintah rasul dan Allah buat apa yang kamu termampu jangan hendaknya mati kecuali dalam beragama Islam berpegang teguhlah kamu kepada agama Allah kepada tali Allah di antara makna tali Allah iaitu agama Allah. Ia juga membawa makna tali Allah itu Al-Quran. Sesuai dengan hadis Nabi. Abdullah huwa Al-Quran. Tali Allah itu adalah Al-Quran. Sebab itu keislaman seseorang tidak akan sempurna bila dia tidak merujuk kepada Al-Quran. Bila dia tidak mau belajar ilmu tafsir.